يا نبي يا نبي يا نبي يا نبي يا نبي يا رسول الله يا نبي يا نبي يا نبي يا نبي يا نبي يا نبي يا رسول الله لدنا بك يا يا حبيب أنت للخلق يا طبيب اشفع لنا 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 يا حبيبنا لك شفاعة يا رسول الله لدنا بك يا يا حبيب أنت للخلق يا طبيب اشفع لنا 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 يا حبيبنا لك شفاعة يا رسول الله يا رسول الله يا يا نبي لك الشفاعة وهذا مطلبي أنت المرتجى يوم الزحام اشفع لنا يا يا خير الأنام اشفع لنا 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 يا حبيبنا لك الشفاعة يا رسول <سؤال> الله يا نبي يا نبي يا نبي يا نبي يا نبي يا يا رسول الله يا نبي يا نبي يا نبي يا نبي يا نبي يا رسول الله جئت للبرايا بالشرع المبين Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Boleh dengar suara saya? Boleh dengar suara saya? Komen? Boleh saya? Baik, terima kasih <coughs> Alhamdulillah Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Innalhamdulillah Nahmaduhu wa nasta'inu wa nasta'afiru Wa na'udzu billahi min shururi anfusina sayyi'ati amalina may yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala syada la ilaha illallah wa la syarika wa asyhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu rabbishrahli sadri wa yassirli amri wahlul 'uqdatam min lisani yakul qawli terima kasih kemudian pelajar-pelajar assalamualaikum pada pengagum muslim yang uh, non muslim selamat sejahtera semoga kalian mendapat kesihatan kebaikan yang berpanjangan insyaallah pada hari ini uh, kita sambung semula uh, kepada bab yang seterusnya iaitu kali ini kita masuk kepada bab iaitu principle of uh, measuring uh, measuring national output and national income boleh nampak slide saya Boleh nampak slide saya? Boleh lah Ok, terima kasih Terima kasih atas verify itu Baik uh, Pertamanya Kita uh, Kita akan uh, Bercerita Kita akan mempelajari Dalam sesi ini Iaitu bagaimana pengukuran Di dalam pendapatan negara Ya pendapatan uh, dan juga output uh, negara. Di dalam uh, chapter ini kita akan uh, mempelajari, kita akan mengetahui iaitu apakah komponen-komponen uh, yang ada uh, di dalam uh, KDNK ataupun dalam bahasa Inggerisnya gross domestic product ya. Uh, apakah di antara perbezaan antara GDP dengan KD, G, GNP kalau bahasa Melayu KDNK lah. KDNK dengan KNK. Keluaran negara kasar dengan keluaran dalam negara kasar. Dia ada dua perkataan yang berbeza situ. Kemudian uh, yang keduanya bagaimana untuk mengira ya? Bagaimana untuk mengira uh, GDP ya? dan bagaimanakah untuk menerangkan dua kaedah untuk mengira um, untuk mengira GDP ini tadi kemudian uh, kita akan bincang juga berkaitan dengan uh, tapi mungkin yang ini kita akan masuk kepada uh, yang slot yang satu lagi kita akan bincang buat masa ini iaitu gross domestic product dengan uh, calculating Uh, pengiraan GDP. Dia ada dua kaedah. Satu kaedah um, uh, satu kaedah yang digunakan adalah uh, kaedah uh, kewangan ya. Yeah? Satu lagi kaedah uh, perbelanjaan. Uh, ada dua tu. Okay? kita akan masuk kepada kaedah itu. <coughs> Sebelum itu, saya bagikan dulu uh, Attendance pada hari ini Ok Itu attendance pada hari ini uh, Semua buku uh, Chapter ni ada kan Pada semua pelajar kan Okey, slide ni saya akan bagi kemudian. Selepas daripada akhir daripada ni saya akan bagi slide ni. <coughs> Baik. Okey. Kita a uh, okey, sekarang pelajar-pelajar boleh mengisi a uh, apa? attendance tu. <coughs> Baik. Dalam uh, pengukuran di dalam uh, um, national income, yeah? dalam kita mengira um, makroekonomi, yeah? makroekonomi adalah uh, berkaitan dengan data, yeah? bagian data yang telah diambil daripada kerajaan dan juga uh, bank uh, bank negara. Ya, ada dua lah, ya, yaitu daripada yang pertama sekali yang, di, yang diambil daripada kerajaan, ya, dan juga daripada bank negara. Sebelum kita memahami aa, bagaimana ekonomi aa, kita aa, ber, bertindak, ya. ekonomi kita bertindak, macam mana dia react? Uh, yang sepatutnya kan GDP kita ni uh, daripada GDP yang kita dapat kita boleh salurkan kepada orang uh, tapi apakah komponen-komponennya tapi sebelum tu kita mesti mengetahui bahawa uh, bagaimanakah ianya uh, yang sepatutnya yang kita kena tahu yang pertama sekali adalah data ni adalah uh, data GDP KDNK ya, yang telah Uh, yang telah di uh, yang telah diambil ya uh, ke atas GDP KDNK national income uh, pendapatan uh, negara ya uh, consumption expenditure uh, pembelanjaan pembelanjaan penggunaan ah uh, gitu ya uh, pembelanjaan penggunaan harga uh, interest rate kadar faedah dan juga pemboleh-pemboleh ubah lain yang memberi gambaran kita kepada uh, bagaimana uh, sesuatu ekonomi sesebuah negara itu ya? Yeah. kita tengok dekat dalam uh, contohnya macam Dubai kata kita kita lihat kan Dubai ni apa ni kita tengok dia dia adalah satu capital city yang sangat pesat membangun ini menunjukkan apa kita tengok kat situ dia punya pesatnya pembangunan Dubai itu kita boleh kata dia dah seolah-olah macam GDP dia banyak. Ha? Dia adalah satu negara yang kaya. Nak tahu kaya tak kaya sesuatu negara itu dia tengok pembangunan dia. Okey. Ha, jadi apabila pembangunan dia tu agak luar biasa apa, apa ni tu kan. Ha, dia punya ni luar biasa. Jadi kita boleh katalah dia punya income-nya adalah stabil. Ha, macam tu income dia adalah pendapatan negaranya banyak ya banyak sumber-sumber macam kita juga banyak juga sumber kan okay? <coughs> macam-macam kita ada sumber kemudian okay <coughs> ini yang saya kata tadi ya yeah, uh, di mana national income ya yeah, gross domestic product uh, adalah termasuk semua sekali ya yeah, adalah termasuk semua sekali am um, data-data uh, yang dipungut yang telah pun diterbitkan oleh kerajaan ya, dalam pelbagai komponen-komponen di -komponen dalam pendapatan. Ya. Jadi uh, yang uh, jadi komponen-komponen ini adalah keluaran dari, daripada ekonomi kita oh, macam tu. Ya. Dalam satu tempoh-tempoh yang tertentu. Okey, kalau ikut kat sini, the total market value of the all final good semuanya jumlah harga pasaran pada barang akhir atau perkhidmatan akhir yang dikeluarkan dalam satu tempoh ya melalui faktor-faktor pengeluaran yang telah ya yang dikeluarkan di dalam negara maksudnya oh tak dengar suara web tak dengar Sekarang ada lagi suara saya boleh dengar. Boleh dengar suara saya? Boleh dengar suara saya? Jauh sangat ke suara saya? No, asyik syakilah. Sa sebab saya tak ada uh, bagi saya tak ada masalah ni. Ha, Shaharania kata boleh dengar. Mungkin awak punya pun ada masalah kot ni, mungkin. Ah, ha. cuba check semula. Siapa yang siapa yang tak dengar lagi? Siapa yang tak dengar? Boleh ke bagi feedback pada saya? Tak ada, doktor. Maksud apa tak ada? Tak ada suara. Sekarang boleh dengar tak? Ada suara guna Jelas ya? Jelas? Okey, Muhammad Fairuz boleh dengar jelas Bo Sing boleh dengar jelas Nora Syekin Syakila Ada suara guna laptop Okey Uh, jadi kalau tak dapat suara jelas, uh, susah juga. Um, uh, kuliah kita hari ini dirakam ya, ada dekat dalam YouTube ya. Kejap lagi saya akan bagi linknya. Okay. <coughs> Baik kita teruskan. Uh, okay, kita teruskan. Di mana uh, GDP ini adalah jumlah nilai, uh, jumlah nilai pasaran di uh, iaitu lebih ke uh, jumlah keluaran output dalam negara ya yeah. and is the market value of the all final good ya yeah. final good and services produced within a given period of time by factor of production located within a country maknanya sekarang ni semuanya perkara uh, semuanya keluaran dalam negara sahaja domestic nama pun domestik and gross domestic product tak kiralah siapa yang ada di sana maksudnya dekat sini uh, ada orang asing orang Malaysia orang apa ni uh, cerita ni kebanyakan uh, buku ni di di uh, dibincangkan dalam skop uh, dalam skop uh, Amerika Syarikat ya yeah? jadi dia kata dekat dalam buku ni mengatakan bahawa apa-apa saja yang diproduce di dalam negara di dikatakan sebagai GDP ya, Gross Domestic Product Kemudian <coughs> okay. Kemudian kita pergi kepada uh, okay, kejap, ya. Apakah yang dimaksudkan dengan, dengan uh, gross domestic product? Eh? Gross domestic product adalah basic apa pengiraan bagaimana ekonomi ini memberi reaksinya. Okey, akan bertindak balas daripada uh, daripada ekonominya. Gross domestic product adalah uh, yang saya sebut tadi, ya. Yeah? Dia uh, adalah semua final good semua final good yang dikeluarkan di dalam negara dan dalam dalam satu tempo di dalam negara sahaja. Okay. Kemudian katakan di sini, ya, katakan di sini iaitu berkaitan dengan final good and services. iaitu Uh, barangan dan perkhidmatan yang dikeluarkan untuk final good, ha? Uh, final good. <coughs> di mana, ya, yeah, di mana sebagai contoh di dalam buku tu, ya, yeah, final good and services ini, Iaitu katakan um, uh, satu uh, firma yang mengeluarkan susu lembu, kata dia mengeluarkan susu lembu dairy, farmer, cow produce milk, ya, yeah. Ha, jadi kat sini ada satu pe pengusaha ha, yang mengeluarkan susu lembu di situ dan ia bukanlah satu daripada final good. Ya? Dia bukanlah adalah barang akhir kerana um, kerana susu yang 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 dijual itu adalah dalam bentuk yang masih dalam bentuk mentah lagi kepada siapa kepada pengusaha. Ya satu orang yang uh, yang yang mempunyai peladang yang menternak lembu dia keluarkan susu secara apa ni uh, ada dia dapat susu. susu susu ni belum lagi belum lagi dikatakan sebagai bersih boleh dia tu boleh boleh digunakan tapi susu ni tadi dibawa pergi ke ke kilang uh, ataupun kita boleh kata macam pekebun-pekebun sawit Ya, kan pekebun ke pekebun sawit sawit tu Tak boleh guna lagi dia lepas ambil je ha, dia dia, dia dia dia, dia apa bila dia harvest dia apa nama tu kelapa sawit jadi dia bawa pergi kilang ini kita panggil sebagai masih lagi intermediate good intermediate good kemudian ya apabila dihantar kepada pengilang jadi ini uh, baru dalam baru uh, transition dia di dalam uh, intermediate group. Dan apabila pengilang ya yeah, telah membuat uh, proses dan juga uh, membuat packaging dia kan. Uh, kemudian dia hantar peka, uh, susu ni tadi kepada uh, store, uh, grocery store, uh, apa ni? Kedai-kedai runcit Kedai-kedai mall dan sebagainya Kan Dan apabila sudah dijual Dan uh, uh, Susu tadi Akan dimiliki Oleh orang yang menjual tadi Maksud peruncit tadi dia akan Dia memilikinya Dan akhir sekali Di mana uh, Harga akhir Yang telah dikeluarkan Yang telah dijual oleh retailer orang yang penjual tadi adalah dianggap sebagai final output ya final output ataupun final good bagi untuk memasukkan dia ke dalam GDP ha, KDNK tadi okey contohnya lah macam 1 liter 1 liter susu dia jual 80 rata kata contoh daripada Uh, pengusaha pengguna uh, petani dia dapat harga 80 dijual kepada pengilang 80 sen. 80 sen ni tadi bila pengilang ambil, pengilang dia dia, dia produce pula sampai packaging, katakan dia ambil RM20 sen. Sudah berapa belaku situ? Dah dah RM2. Okey. Lepas tu pengilang ni tadi dia hantar kepada retailer, orang penjual-penjual runcit-runcit ni tadi okay jual ke sana dan dekat sana tambah lagi katakanlah apa ni 50 sen. Jadi RM2.50 akan dimasukkan ke dalam GDP. Macam tu, ya. RM2.50 akan maknanya sekarang ni uh, input uh, up, uh, harga bagi satu susu bukan harga 80 sen, bukan harga RM2 tetapi harga bagi satu susu adalah RM2.50. Okey. Kemudian apa lagi? Intermediate good kan? Intermediate good adalah barangan yang dikeluarkan oleh satu firma untuk digunakan di dalam future further process, processing atau for reselling by another uh, firm ya? Yeah. Jadi kat sini Kita mengeluarkan satu barang Tapi bukan barang akhir ya? Yeah. Untuk barang, untuk jadikan Contoh macam getah kan? Getah bagi pada pengusaha Pengusaha jadikan dia tayar Tayar jual kepada firma yang lain Firma yang lain juga akan menjual Dengan harga yang itu last sekali So, kalaulah, ha, uh, okay intermediate good tidak boleh diasingkan. Ha, intermediate good tidak boleh diasingkan. Oh, ada tak sini? Ah, ada tak. Okey, tak ada. Intermediate good, ya. Yeah, Barang-barang pertengahan tidak boleh diasingkan ha ah, daripada pengiraan di dalam GDP. Walaupun dia bukan barang akhir, tapi dia adalah value weighted dalam setiap proses pengeluaran yeah. Value added Dalam satu proses pengeluaran In order to avoid double counting Sebab kita takut nanti Kita terkira dua kali yeah. Double counting can be Also be avoided By adding up national income Using the value added approach ha, Maksudnya macam saya kata tadi Kalau daripada uh, Proses petani uh, Peternak Lepas, uh, pertenak susu tadi kan, dari milk tadi dia ambil harga dia jual kepada uh, pengusaha adalah sebanyak 80 sen, lepas tu pengusaha tadi adalah pengilang lah pengilang pula, dia jual kepada retailer dengan harga RM2 jadi, yang daripada sana pula daripada retailer akan tambah lagi 50 sen ia akan jadi rm 250 sen ini semua adalah faktor-faktor harga ya yeah? ha, faktor-faktor harga ha, Okay okey kita panggil sebagai value added approach ha, macam tu ya yeah? Kemudian apa lagi? Ha, kemudian kita lihat sebagai contoh ada dekat uh, yang saya katakan dekat situ, okay? um, mungkin uh, okay De dekat dalam buku ada nanti mungkin awak boleh tengok kot dekat dalam buku kot tengok kat dalam tu okey contoh kat sini lah ya yeah. contoh kat sini so apa ni, uh, penternak uh, kerbau ya yeah. produce 1000 gallon bagi satu satu uh, satu gallon bagi se, se seminggu Ah, uh, macam tu ini maklumat dia ya yeah. ini maklumat maklumatnya ya yeah. farmer okey satu petani petani ni uh, apa ni peternak lah penternak dia telah mengeluarkan sebanyak 1000 gallon ya yeah. gallon seminggu okey ah tu boleh nampak gedak ya yeah. okey Petani ataupun peternak, dia mengeluarkan 1,000 galen seminggu. Apa dia ni? Susu. Ha, tu dia susu, ya. Kemudian, uh, pe, uh, pekebun ni tadi, ya, peternak ni tadi, macam saya kata lah tadi, kan, dia mengeluarkan, ya, dia telah menjual peternak, ter, peternak, dia menjual kepada farmer kepada kepada aa, kepada pengusaha ya pertanak dia menjual sebanyak 0.80 ya 80% je per gallon tu dia ha, kepada aa, pengusaha pengusaha kemudian daripada Uh, maknanya sekarang ni dia telah memperoleh berapa dalam satu minggu dia memperoleh kali dengan seribu kan bila kali dengan seribu dia akan mendapat sebanyak 800 ringgit ataupun dolar seminggu se seminggu okay. kemudian pengusaha pula pengusaha, ya, pengusaha dia membeli ya, dia membeli susu tadi dengan harga RM2.70 per galon. Ha, per galon. Jadi dalam proses itu dia akan campurkan, ya. Maknanya dekat sini RM2.70 okay, 2.70 sen ditolakkan dengan uh, 80 sen tolak dengan 0.80 okey sama juga dengan nanti darab dengan 1000 kan 1000 seminggu jadi kita akan dapat sama juga dengan 1900 okey kemudian katakan ini dalam bentuk dolar lah ha lagu cerita ni cerita pasal dolar kan Kemudian ini adalah yang dia terpaksa bayar kepada pengusaha uh, kepada penternak tadi uh, pengusaha tadi uh, penternakan tadi pengusaha ni lah ya kilang Kemudian grocery pula dia mengambil ha uh, ini kita panggil uh, apa runcit eh uh, kedai runcit ya apa runcit peruncit, peruncit. Peruncit pula dia ambil sebanyak RM3 ha, eh, Setiap target $3 per gallon okay. Maknanya sini uh, Bagi peruncit Dia ada penambahan sebanyak RM300 ha, Untuk untuk eh uh, value added sebanyak 3 3 3 eh oleh itu jumlah keseluruhannya sekali jumlah jumlah adalah sama juga dengan sama juga dengan 800 ya yeah, 800 sebab 800 daripada hasil yang dia punyai kemudian 1900 iaitu campur dengan 1900 campur dengan 300. Ha. Campur dengan 300. Ha. Hmm. Okey. 300 jumlah keseluruhan sekali adalah sama juga dengan 3000. Okey. Maknanya sama tak dengan uh, yang diperolehi oleh a uh, final good tadi, final good tadi peruncit tadi dijual dengan harga rm ringgit. Jadi RM3 jumlah semua sekali adalah sama juga dengan RM3 jumlah keseluruhan 3 RM3 okey RM3 didarabkan dengan 1000 galon akan dapat sama juga dengan 3000 ah ha, ini hasil dia ha, begitu ini adalah dari segi value added tu ha, nilai tambah Kemudian uh, Jadi, kat sini dah kita, kita dah masuk Kita masuk pula kepada uh, Final good and services Final good and services evaluator Okey Di dalam rajah 6.2 okey kita tengok pada gambar rajah 6.2 ah ni eh, 6.1 okey rajah 6.1 Ini adalah satu contoh di mana ah firma dari milk okey kedua-duanya ah di, disenaraikan ya ah Harga jumlah uh, yang kita jual yeah, Adalah pada harga RM4 Total value added ni tadi sama juga dengan uh, RM4 Daripada pencarian minyak yeah, Sebanyak RM3 harga yang dijual Kemudian refining uh, Refining Tambah 30 sen. Dia jual RM3, 30 sen. Ada tambah RM3, 30 sen di situ. Kemudian di penghantaran dia, shipping RM3, 60 sen. Tambah lagi 30 sen. Dan retail price adalah RM4. Sama juga dengan penambahan bagi peruncit-peruncit mengambil sebanyak 40 sen. Dan jumlah semua sekali adalah sama juga dengan RM4. Okey. Okey. Value added. Final goods and services, okay. Final goods and services in calculating GDP, we can sum up the uh, value added at each stage of production, or we can take the value of final sales. Ah uh, boleh juga macam macam kedar tadi. Dan kita do not use the value of total sale in economy to measure how much output has been produced. Weitu, yeah. <coughs> Kemudian kepada uh, seterusnya kita tengok kepada apa yang tidak termasuk uh, di dalam uh, inclusion uh, inclusion tidak termasuk dalam use uh, good and paper transaction transaction ya yeah. GDP is concerned only with the new okay. GDP, KDNK, keluaran dalam negara kasar hanya tertumpu kepada barangan yang baru. Hanya barang baru, ya. Atau current production. Barang yang uh, yang dikeluarkan pada dalam satu tempoh setahun katakan. Uh, kalau misalnya sekarang saat, uh, dah berapa bulan, empat, uh, bulan empat Ini adalah termasuk dalam GDP ataupun KDNK dalam negara pada tahun 2021 ha, mesti ha, kereta yang dikeluarkan pada tahun itu tahun ini adalah sama juga dengan keluaran pada tahun ini bukan tahun lepas okay? kecuali kalau biasanya kita akan tutup pada 31 hai bulan 12 ya kita akan tutup jadi kat situ lah pengiraan GDP nya <tuh> all output is not counted in current GDP ya yeah? output yang yang lama ya yeah. benda yang uh, telah berusia uh, apa ni ataupun kita kata machine yang dah uh, yang dah lama ya yeah? not counted in current GDP yang dulu tak jual tak masuk ya yeah? yang dulu uh, tak termasuk okey because it was already counted when is the produce tahun 2020 dah kira dah takkan nak kira lagi sekali tak terjual Itu ha, tu cerita lain itu kita masukkan Di dalam uh, uh, discounted uh, apa orang panggil a uh, susut nilai ah ha, susut nilai sesuatu barangan sebab tu kalau kita lihat bagi orang penjual-penjual kereta kan dia akan sehabis sehabis mungkin akan cuba menjual kereta pada tahun itu kerana Kalau dia ambil pada tahun yang lepas Harganya sudah jatuh Sebab tu kita nampak Ada setengah-setengah pengusaha uh, kereta Dia akan jual Dengan harga diskaun Contohnya lah Kalau beli kereta tahun lepas Kita bagi diskaun RM5,000 Macam tu Tapi ada ya? Di mana Kalau pelajar Beli kereta tahun lepas Secara automatically Kereta itu Sudah pun ada susut nilai pada hari itu ah ha, macam tu walaupun kata eh saya beli kereta baru memang betul pelajar beli kereta baru tetapi kereta itu dibuat pada tahun sebelumnya jadi ada discounted price ah ha, jadi kena jaga-jaga kalau nak beli okey bagi setengah orang yang yang ah uh, dia rasa oh tak sabar nak pakai peduli apalah kan ha, peduli apalah ah uh, dengan dengan harga dengan tahun lepas ke janji kereta juga ya yeah, betul yang dikatakan tu betul tapi satu hari nanti kalau kita nak tukar kita kata saya beli tahun 2021 eh tak awak sebenarnya beli awak kereta ni bukan tahun 2001 tapi kereta ni pada tahun uh, 2019 maknanya ada 2 tahun yang apa ni yang ada susut nilai bayangkan kereta ah kereta tadi kalau dah 10 tahun 15 tahun kereta tu dia dah under power ya enjin dah tak berapa power sebab tu orang sentiasa tukar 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 tukar. Kalau kita lihat apa ni satu kereta satu kereta yang dibeli secara baru tempoh yang kata paling tak ada masalah adalah 1 hingga 5 tahun. Kalau bandai jaga Dia akan jadi sampai ke 10 tahun Selepas daripada 10 tahun Kereta tu akan mula sikit-sikit ha, -sikit, Akan rosak Sikit-sikit rosak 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 Rosak, rosak. Aa, jadi kat situ Ya apa nama tu uh, risiko lah kalau misalnya kata membeli barang yang baru tapi dah lama kan uh, baru baru tahun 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 yang dibuat lah okay GDP does not count transaction uh with which uh money or goods changes hand but which a new goods and services are produced. Ah uh, GDP ni dia tak akan mengira transaksi ya ada pertukaran milik kepada waktu itu ya. Uh which no good uh new goods okey tiada dia uh, diandalkan dia sebagai barang-barang baru ataupun servis yang apematan yang telah dikeluarkan gitu. Okey. Kemudian GNP pula. Ya. Yeah. GNP ni iaitu a uh, okey, sebelum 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 tu. Okey. Uh, output output yang diproduce oleh US citizen ya uh, adalah rakyat-rakyat uh, Amerika yang uh, berada di luar negara ya tidak termasuk di dalam GDP ya semua yang bekerja contoh macam kita ni orang Amerika syarikat ya mengeluarkan barang daripada sini kan ya, daripada Malaysia sebagai contoh ataupun kita duduk dekat Amerika syarikat Keluaran yang kita keluarkan di Amerika, di Amerika Syarikat tidak dikira di dalam GDP negara Sebab dia dikeluarkan di Amerika Syarikat yeah? The output produced by foreigner work, working in a United States Ini cerita pasal kat US yeah? Is counted because the production occur here Maksudnya dia berlaku dekat negara tu Negara US sebab tu dikira dalam GDP. Ya. Yeah? Haa. Ah. Kemudian domestic production create domestic income which is why GDP is better uh, measure of national well-being berbanding than GNP. Haa. Ah, begitu. Ya. Yeah? Berbanding dengan GDP itu lebih baik berbanding dengan GNP. Apa yang dimasukkan dengan GNP? GNP adalah the total market value of all final goods and services yeah? within a given period by factors of production owned by a country's citizen regardless of where the output is produced okey maknanya apa maknanya GNP dia akan mengira semua barangan semua barangan Aa, yang dikeluarkan barangan atau perkhidmatan yang dikeluarkan sendiri oleh rakyat Amerika Syarikat. Macam kita lah. kita yang duduk kat luar negara akan masuk. Mari kat mana nak masuk? Masuk dekat GNP. Gross National Product. Ha, campurkan semua sekali. Dekat seluruh dunia masukkan semua. Dia buat hasil-hasil dia. Baru. Sebab tu dia, dia kata kat sini iaitu GDP much better berbanding dengan GNP. Ah, ha, begitu. Kemudian apa lagi? Untuk mengira GDP ha, Dalam Kalau kita tengok dekat dalam buku Muka surat 113 ha, Hingga 120 tu Boleh tengok lah Ini berkaitan dengan Calculating GDP di mana kita we can add up GDP yeah? in into equivalence way kita boleh kira dia GDP ni di antara dua uh, dua pendekatan nah huh? dua pendekatan we can sum we can sum the amount spent nah huh? on all final goods and services during a year. Ha, jadi kita boleh jumlahkan berapakah yang kita belanja untuk semua barang-barang perkhidmatan, ya, barangan dan perkhidmatan dalam tahun semata. Then convert the total spending into production. Ya. Or we can add up all the income received by all factors of production and producing final goods either way, we should end up with the same total macam tu. Apa dia kaedah-kaedah dia? Ada dua kaedah, dua uh, pendekatan. Yang pertama sekali adalah the expenditure approach. Ya. Yeah. Ya itu is a method of computing GDP that measures the total amount of spending on all final goods and services during a given period. Okay, ini adalah pengiraan GDP untuk mengukur perbelanjaan, jumlah perbelanjaan uh, bagi uh, perkhidmatan dan barangan akhir dalam tahun semasa. Yang keduanya adalah dalam bentuk income approach, pendekatan pendapatan. Di mana it's a method of computing GDP that measures the income. Ya. Yeah. Contohnya apa kat situ? Ada wages upah, ada rent sewa, interest bunga dan juga profit. Received by all factors by production in producing final goods and services. Tu. So. <coughs> Okay, ha, ini dia komponen-komponennya. Kita lihat kepada expenditure approach. Ha, expenditure approach, di mana yeah, GDP ini GDP komponen-komponennya adalah C consumption. Okay, ha, kita lihat. komponen-komponen GDP. GDP, ya. Apakah komponen-komponen GDP? Alat termasuk dalam C. Consumption, ha, penggunaan, campur dengan I. Ha, investment, campur dengan G. Government, government expenditure. Ha, dan campur dengan x tolak dengan m apa x x export tolak dengan m m import jadi kita dapat net export okay consumption okay kita lihat consumption consumption is ah ya ah personal consumption expenditure Okay C. Okay. Are uh, expenditure by consumer on goods and services. Perbelanjaan penggunaan ke atas barang dan juga perkhidmatan melalui there are three main categories of consumer expenditures. Apa dia? iaitu yang pertama sekali adalah daripada durable goods. Ah, uh, barang yang tahan lama. Durable goods. Dan juga non-durable goods yang tak tahan lama seperti macam kek. Ha, benda yang tak tahan lama tu. Okay. And services. Services ni apa? gunting rambut, ha, doktor, macam-macam lagi. Ini kita panggil sebagai services. Okay. Kemudian kita ada tengok dalam bentuk durable goods. Apakah yang dikatakan sebagai durable goods? Durable goods are goods that last a relatively long time such as car uh, and household appliance barang-barang uh, barang-barang apa tahan lama contoh macam mesin basuh katakan kan a uh, kereta uh, benda tahan lama lah tu okey manakala non-durable goods are goods that are used up really quickly such as food and clothing. Ah uh, seperti makanan dan pakaian. Ini dikira sebagai non-durable goods. <coughs> and services are the uh uh the things we buy uh, that you don't involve the production. Dia tak termasuk di dalam uh, proses pengeluaran of the physical things. Ha, contohnya adalah seperti medical services doktor dan juga educator edu education ya. education guru-guru ha, ha, kita import daripada ha, daripada luar boleh ya pensyarah-pensyarah ha, yang mengajar di university-university awam di negara barat okey ha, juga termasuk ini adalah ha, ha, services kadang-kadang orang tak ada kepakaran dalam uh, kejuruteraan orang Malaysia je ada katakan oil and gas jadi import orang daripada sini pergi ke negara-negara yang yang kekurangan uh, kemahiran ni tadi Okay So kat sini dia kata uh, the expenditure uh, approach, approach tadi melalui yang pertama adalah personal consumption uh expenditure ya yeah? household spending and uh, consumer consumer goods huh? kemudian gross private domestic investment i ya yeah? iaitu uh, spending by firm and household on new capital that is plant equipment inventory and the new residential structures uh, macam apa ah uh, macam tu housing okey rumah okay, plant equipment inventory gross domestic product investment is total investment in capital that is the purchase of the new housing plant equipment and inventory by the private or non government sector bukan daripada sektor kerajaan yeah. non residential investment apakah yang dimasukkan sebagai non residential Uh, pelaburan bukan kependudukan, <laughs> kan? Includes all expenditure by firms for uh, like um, machineries, uh, mesin-mesin, mach uh, mesin besar-besar, -mesin. mesin kan? Mesin, uh, tools, peralatan, uh, plants, barang-barang uh, uh, untuk ni dan pelbagai lagi Ini dikatakan sebagai non-residential investment <coughs> Yang keduanya adalah residential uh, investment ya, yeah. Residential investment Saya tulis lah okay. So, ada tak kat sini? Aa, ada ke tak ni? Durable good Aa, Baru ada kat sini kan Ah, Ni dia Ah tak apalah. Kejap kita tengok kat situ kan. Ah. Okay, kita masuk dulu kat sini habiskan dulu kat sini. Okay, kita masuk ni ya. Jadi gross private tadi ada firm and household and new capital, there is a the plan of semua so on, government consumption and the gross investment G. okay, perbelanjaan kerajaan dan juga pelaburan uh, kasar dia. Dan yang terakhir sekali adalah net export. Okey. Kalau dalam komponen ini boleh nampak tak tu, uh, ini adalah so apa ni? personal consumption. Banyak kita gunakan untuk tu ya, yeah. dia Vino aí. <coughs> 6.2 tu okay. Enam perpuluhan dua kita kita bincang enam perpuluhan dua C plus I plus G Iaitu kita ada personal consumption expenditure C Ada sebelah ribu sembilan ratus tiga puluh Durable good Ini yang kategori-kategori yang saya sebut tadi Durable good, non-durable good Dengan services bila sum up Kita dapat RM11,000 Gross private domestic investment RM2,851 6% Apa dia? Non-residential residential, Change in business inventory RM82 okay. Jumlah sum Pelaburan adalah RM2,851 6% dan so on kan government pun macam tu juga apa ada dalam government uh, government consumption and gross investment g ada federal dengan state and local maknanya dia dapat duit daripada state sendiri pun dapat duit daripada kerajaan negeri pun dia dapat duit ha macam tu kemudian net export export tolak dengan import dapat net kan ha jadi akan dapat kat sini export dia 2337 dia import lebih banyak daripada export Jadi negatif Ah, ha, Dia banyak import daripada export Jadi kat situ negatif 538.2% Macam tu Jadi ini adalah uh, tu. Okay, kita tengok kat sini ya, yeah, Kita tengok kat sini Tengok soalan yang bawah tu. Yeah, soalan yang bawah. Dia kata, John has a 2009 Honda Civic. Ha, John ni dia ada sebuah kereta ha, yang dibeli pada tahun 2009. In 2013, he sell it to Mary for RM10,000 (2,000 USD). Is that RM10,000 counted in the GDP for 2013? Ah, ha, mana? John ni dijual dia jual kereta dia Dia beli tahun 2009 Dia jual pada tahun 2013 Lepas tu dia jual kepada Mary ha, Kawan dia Pada Mary Adakah RM10,000 yang dijual itu Termasuk dalam GDP? Jawapan dia Tak termasuk dalam GDP okay? Ha, tak termasuk dalam GDP Tetapi jika John dia jual kepada automobil dealer Dia jual kepada pengusaha automobil Apa yang akan berlaku? Di sini ada pengiraan Pengiraan iaitu Dia menghasilkan Apa nama itu? GDP yang baru Termasuk dalam GDP Okey Sebab dia dalam bentuk perkhidmatan Macam itu Okey. Kemudian tadi kita kata sebagai uh, gross private domestic investment i yang ni saya sebut tadi iaitu new housing rumah baru plan uh, equipment dengan inventory by the private or, or non government sectors. Yang kedua, non residential investment iaitu perbelanjaan expenditures by firm firms from the machine tool plant and so on okay resident okay resident residential investment expenditure by household and firm or on new houses and apartment building uh, jadi tu Itu dah masuk kepada resident eh? Resident Dia ha, masuk dia perbelanjaan Isi rumah Untuk pembelian rumah baru Dan juga nak buat bangunan Haa Begitu <coughs> The change in business inventory Is Haa Kat sini pula Haa Kita tengok Change the business inventory Okay Is the amount by which firm Inventory change during A period, inventories are the goods that firm produce now, but attend to sell later. Ah macam tu. Ah, dia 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 tak nak dia tak jual pada waktu tu. Dia buat dia buat hari ni, tapi untuk keluaran di masa hadap di masa hadapan. Ah macam tu. Ya, yeah? dia buat dulu. Kurma, ah macam tu ah, ya yeah? kurma. Ah, inventory are uh, counted as the first step in converting spending into the production. Inventory are uh, also yeah, included because of services they pro provide firm. Contohnya macam uh, kita ada kat sini GDP. Okay? GDP ah uh, sama juga dengan final sale. Uh, jualan yang akhir itu. Lepas tu ada tak perubahan dalam bisnes dalam bisnes inventory itu Apa dia? Bisnes perubahan di dalam bisnes inventory Adalah kerana disebabkan oleh depreciation ha, Tengok kat bawah ni ada tak ada depreciation ha. Susut nilai ya, yeah, Susut nilai Is the amount by which an asset value fall in a given period Gross investment is the total value Of all newly produced capital goods Ya yeah. Plant Equipment Housing Inventory Ya yeah. Produced in a given period Net Investment Equal Gross investment Minus depreciation uh, Maknanya kita kata Kalau nak dapatkan net, as, uh, net investment okey Capital daripada yang kita dapat ni tadi Ya yeah dan dicampurkan dengan net investment setelah tolak depreciation barulah kita dapat ya capital of the apa? end apa of period berapa sebenarnya yang kita kita jual pada tahun tu kereta tak terjual ada discount macam tu ya Okay, Kemudian expenditure approach, eh, expenditure approach, government consumption and gross investment. Government consumption and gross investment, G, iaitu perbelanjaan by federal, state and local government for final goods and services. Ah ha, macam tu. Ya. Yeah. Government consumption includes termasuklah perbelanjaan ke atas yang disebut tadi. Ya, yeah, uh, federal, uh, negara uh, persekutuan lah uh, persekutuan negara-negeri, uh, uh, local government kerajaan-kerajaan, uh, uh, perbandaran uh, untuk final good and services bagi uh, barangan akhir dan juga perkhidmatan akhir. Ini tidak termasuk government transfer payment yang Kerajaan beri bantuan tu tak masuk ha? Bantuan kepada Kepada orang susah B40 Tak termasuk yeah? On the national debt Because there is a payment For any final goods and services Macam tu lah ha? Macam contoh macam kita dapat uh, Bajar percuma Subsidies ha, tak termasuk Dekat dalam government transfer payment Net export pula Haa yeah? net export is the difference between um export yes sale ah penjualan oleh ah uh, foreign uh, of uh, us produce goods and services and import ya yeah. import ni maksudnya adalah us dia membeli uh, barangan di dan juga perkhidmatan daripada luar okey Ha, jadi inilah yang dikatakan sebagai net export. Kita beli beberapa contoh macam tadi dia ada negatif kan. Ha, macam tu. Kemudian kita masuk semula kepada income approach. Ha, income approach. Ah ha, oh, ni ada satu ya. Dia kata dekat sini import and import export and import are the two other factors used to convert domestic spending into production. Yeah. Domestic spending, yeah, perbelanjaan dalaman, termasuklah perbelanjaan ke atas import. Contohnya, jika kita membeli uh, a BMW, yeah, uh, yang BMW yang dibuat dekat negara Jerman. BMW ni memang Jerman uh, yang buat. Ya. Lima puluh ribu yang kita belanjakan uh, adalah termasuk di dalam uh, perbelanjaan kita. Ya. Consumption C dalam komponen C. Jadi ada GDP C plus I plus G X tolak M kan. Jadi termasuk dalam. Walau bagaimanapun BMW it's not part of your US, uh, US production. And uh, itu kalau cerita, cerita pada dekat US lah dia kata bukanlah daripada uh, pengeluaran dekat US. Ya. Yeah? Import uh, subtracted to correct for this. Similarly, if the Japan uh, firm hires uh, some US consult, consultant, then uh, yeah? uh, the Japanese expenditure is not included in US spending. However, the services uh, and consultant provide a part of US production ya yeah. maksudnya dia masuk dekat dalam GDP dia tapi dekat dalam GNP tak termasuk therefore export are added to spending to reflect goods and services produced in US but so the but so um uh, dekat mana lagi ah ya elsewhere Ah, elsewhere macam tu. okey kita masuk kepada income approach. Income income approach. Income approach, okay, adalah earn, yeah, earn by factors of production owned by the country citizen. Yeah, national income adalah apa-apa uh, yang dikeluarkan oleh pemiliknya adalah rakyat tempatan. Ini adalah termasuk jumlah compensation of employee ya. Yeah? Appropriator pro, uh, income ya. Yeah? Uh, yang di, yang uh, pemilikan tanah uh, pemilikan uh, pendapatan ya. Yeah? Uh, rental income sewa. Uh, corporate uh, production uh, profit uh, net interest ada dekat dalam tu kan? Ada semua kan. Uh. Uh, indirect tax minus subsidies next uh, business transfer payment and the surplus of government enterprises tu uh, so, national income tu compensation of employee dia adalah termasuk adalah upah wages uh, gaji dia sebulan salaries dan various supplement ya yeah? macam-macam lagi apakah Employer in contribution ke atas social insurance, okay, pension, uh, fund, contohnya macam pembayaran kepada uh, kepada isi rumah oleh kerajaan dan juga firma. Kemudian proprietor income adalah income unincorporated business uh, memang income di sini, okay? Kemudian rental yang dia dapat daripada hasil sewaan dia. Corporation um, corporation profit iaitu pendapatan dalam penjanaan syarikat. <coughs> Net interest adalah bayaran bunga bagi perniagaan. Since that interest is net ya, Kalau misal kata ada positif Dia mestilah must equal interest pay Minus interest received by uh, By uh, Business okay? uh, Mesti ditolakkan dengan Interest uh, bunga yang diterima oleh pengusaha tadi Isi rumah dan juga Uh, household dan uh, government, interest payment, okay, excluded, yang tak termasuk kerana mereka ini tidak terbabit dalam faktor pengeluaran. Uh, government dan juga isi rumah tadi. Uh, household and government interest payment are excluded because they are not caused by the production of any goods and services. Kemudian indirect tax. Ada kat situ kan? Ha, tax such as sales tax, custom duty and license fee less subsidy that the government pays for which is receive no good or services in return. Okay. Apa yang masukkan dengan indirect tax? Indirect tax. Indirect tax ni ya. Yeah, Cukai tak langsung Cukai tak langsung Di mana um, Pengusaha Atau uh, firma Dia me, uh, Dia transfer uh, Cukai ini Kepada kita Contohnya, makan dekat KFC Ada cukai Cukai itu kita yang kena bayar ini kita panggil sebagai indirect tax. Yeah. Uh, Apa-apa saja uh, yang yang apa ni biasanya fast food lah dia transfer kepada kita nak makan sangat kan? Uh, Kena lah bayar. Hmm. Hmm. Kemudian uh, next business, uh, next business. Transfer payment are uh, Net transfer payment by businesses To others That become income To the recipient okay? uh, Jadi pendapatan pula Kepada orang lain okay? <clears throat> Surplus of government Income Of government enterprises yeah? Contohnya kat sini Pada tahun 2012 Ada barangan negatif ya, yeah, negatif. Ini menunjukkan apa? On the balance, government enterprise operated at a loss. Maknanya, kalau misal kata apa uh, ni, pendapatan kerajaan ni uh, kurang, jadi uh, kita dia akan dapat uh, negatif. Uh, begitu. Ya. Yeah. Uh, ini adalah seperti pada tahun 2014 uh, national income adalah sebanyak 15000 okey a uh, jumlahkan semua sekali tu apa jenis-jenis jenis dia okey kemudian dan uh, net National product and NP and NP Okay gross domestic product minus depreciation Oke. Okay. Dia kena ditolakkan dengan tu. Depreciation is the measure of the decrease in the value of capital asset as they wear out over time. Net national product (NNP) is the gross national product minus depreciation. A national a nation total product minus what is required to maintain the value of is capital stock. okay? <coughs> uh, inilah apa ni sebahagian-sebahagian daripada uh, keadaannya. okay? <coughs> Kemudian kita ada national product. Uh, ini nanti boleh tengok sendirilah. Ah uh, saya yang ini boleh nampak dekat dalam tu, ya. Yeah. Depreciation less Uh, equal net uh, semua ada kat situ. So sekarang ni kita dapat dia mesti macam kita ambil account account kan. Mesti ada balance. Uh, sekali national income sama dengan 15000 15070.40. Uh, disposable ha. Uh, disposable uh, Personal income Apa yang dikatakan sebagai Disposable income Persibu, uh, disposable personal income adalah pendapatan boleh guna kita. Pendapatan boleh guna uh, selepas ditolakkan dengan segala bentuk uh, transfer payment yang telah disediakan, telah diberikan oleh kerajaan. Sejak lagi ya, lagi tujuh minit ya. Okay. Macam mana? Ha, katakan ni. Apa dia kata? Personal income apa maksud? Ni disposable income ada pendapatan boleh guna. Kalau personal income adalah total income of household. Jumlah yang kita dapat gross tu. So. Okay. Iaitu Yang itu personal income calculated by started by NI. Ya. Yeah? Di mana uh, subtract undistributed corporate profit. Uh, profit, tolak dengan dividend yang kita dapat tu, kita simpan tolak dengan dividend, campur dengan social insur insurance payment okay? then, add personal interest income from the government and uh, uh, consumer, finally add uh, transfer payment made by person jadi, pendapatan kita tu kena masukkan sekali dengan transfer payment yang kita dapat Maknanya pendapatan boleh guna kita, kita bertambah lah Kalau misalnya terkajar bagi 500 Katakan ha, macam tu yeah. Disposable income Iaitu after tax yeah. Income Iaitu pendapatan Kita ditolakkan dengan Personal income tax ha, Personal income yang ini kita panggil Sebagai pendapatan Boleh guna dan kita boleh simpan ha, Macam tu ya yeah. Kita boleh spend Ataupun kita boleh simpan tabungan Total consumer spending includes personal consumption expenditure eh, Perbelanjaan penggunaan uh, peribadi uh, Persendirian Interest paid by consumer to business yang didapat daripada perniagaan dia dapat interest kalau kita ada duit kita simpan dekat bank dapat interest dapat bunga dan personal transfer payment tu uh, Foreigner foreign ha, Ini kalau kita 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 tu pun boleh juga ni nah, macam saya kata lah. Ha, benda-benda yang uh, kerajaan beri ya macam tu personal saving adalah amount of disposable income That is the left of the total personal spending in the given period. Ha? Macam tu. Dan the personal saving adalah percentage of disposable person a personal income that is saved. If the personal saving rate is low, yeah, household are spending in a large amount relative to their income. Kalau misalnya dia duit dia banyak, dia simpan sikit. Maknanya dia keboleh gunaan dia lebih banyak macam tu. If it's the higher, household are spending continuously macam tu. Uh, jadi sampailah kat sini. Jadi kita uh, kita akan masuk pula akan datang kepada nominal versus real GDP. Ya. Yeah? Yang ini kita akan masuk pada hari yang berikutnya lah. Hari apa kita punya tu iaitu pada hari Selasa nanti kita masuk, okay, kita masuk hari Selasa nanti untuk untuk kita bincangkan berkaitan dengan nominal dengan versus uh, real GDP. Dia ada ada beza ni sebenarnya, yeah? Di mana kalau untuk iklannya kita, kenapa kita lihat nominal ni adalah kenaikan pada pada uh, current uh, current situasi. Uh, Current time Haa uh, Current apa Haa uh, Situ Pada waktu semasa Haa uh, Okay Pada waktu Contohnya macam Tiba-tiba je Naik gaji Katakan Bukan naik gaji lah Kerajaan bagi uh, Bonus pada tu Adakah Dia masuk dekat dalam Real GDP Haa uh, Sebenarnya Dia tak termasuk Dalam real GDP Sebab kenaikan itu One time Macam tu Jadi setakat tu lah Kita berhenti dulu Dekat Nominal Versus Real uh, GDP dan uh, mungkin kita uh, kita sambut kita sambung semula lah pada hari Selasa 2 3 2 hingga 3 petang uh, pada waktu kelas kita dan uh, pastikan lah, uh, apa um, minggu depan aku lah minggu depan kita bincang berkaitan dengan assignment tu macam mana assignment kau sebab assignment tu adalah suatu yang membolehkan kau orang Uh, untuk dapat A, B ataupun C macam tu ya yeah? berbanding dengan uh, exam kita tu. Jadi setakat tu dulu insya-Allah uh, apa rakan-rakan pelajar uh, duduk dekat rumah jangan jalan-jalan uh, jaga keselamatan jaga diri sendiri ya. Yeah? Semoga Allah SWT memberikan kita taufik dan hidayah untuk kita amal dan sampaikan. Mari kita tangguh dengan tasbih kafarah dan juga as. Subhanakallah wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta wa astaghfiruka wa atubu ilaik. Bismillahirrahmanirrahim. Wa sallallahu alaihi insana fi hus illa alladhina amanu wa amilus salihat wa tawassaw bil wa tawassaw bis sabr. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah Rabbil Alamin Hamdahi wa fi ni'amun Ya Rabbil Ya Rabbana laka alhamdulillah Kama yin bagi jalahi wajika wa azim sultani Rabbana atina fi dunia sana Wa fil ahirat ya sana Taukin azabana Wa sallam ala sayyidina Muhammad Wa ala ni wa sahibu wa sallam Wa Rabbil Alamin Takabra Allah minikum Minna wa minikum takabra Terima kasih semua belajar Ya Satama